Hello, selamat petang. Saya sekarang berada di butik Azuris Bridal, berada di Si Kamal Seremban. Hai, okey, di butik Azuris menyediakan antaranya adalah perkhidmatan sewaan busana-busana pengantin. Okey, terdapat pelbagai busana yang disediakan di Azuris Bridal daripada yang moden maupun yang klasik. Anda nak buat sewaan baru ataupun sewaan sedia ada, semua tersedia di sini. Hai, terdapat pelbagai desain seperti desain klasik, anda inginkan seperti kebaya, kebarung, kurung pahang maupun desain model seperti balga. Memang terdapat pelbagai warna, pelbagai color. Anda boleh datang sendiri sini, pilih dan pastinya anda akan rambang mata. Selain daripada itu, Azuris ni dianggut menyediakan servis sewaan pelamin, sewaan aksesori. Selain daripada itu, ada menyediakan servis catering dan pelamin. Untuk pertanyaan lebih lanjut, anda boleh terus follow Facebook dan Instagram Azuris ni dianggut. Jangan lupa follow. Bye.